Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, saya nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua kerana channel Pendakwah Teknologi di YouTube kini telah mendapat lebih daripada 11,000 subscriber. Ini semua adalah hasil daripada sokongan anda semua. Saya nak mengucapkan terima kasih untuk semua komen, maklum balas, cadangan dan macam-macam lagi lah yang telah anda berikan. Itu semua sangat-sangat membantu saya. Dan dalam masa yang sama juga saya nak mohon maaf sangat-sangat sebab saya tak dapat nak menjawab ke semua soalan yang anda berikan dengan cepat. Saya tengok ada banyak soalan yang orang bagi kat saya. InsyaAllah saya akan cuba jawab semuanya. Okey, insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Lagi sekali saya ucapkan terima kasih kerana menyokong Pendakwah Teknologi. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.